Baik, kembali bersama kami dalam Sampai Bagi Malaysia dan seperti yang dijanjikan, kita akan bincangkan hubungan dua hala yang semakin kukuh berikutan lawatan PMX ke Indonesia. Untuk bersama-sama dengan Bapak Jokowi, kita dapat lihat bahawa penularan berita ini adalah antarabangsa semestinya menjanjikan satu hubungan nusantara yang lebih kukuh dan jaminan ekonomi yang lebih kuat di antara kedua negara ini. Mm -hmm. Dan bersama kami di studio pagi ini, kita mengucapkan selamat datang dan juga terima kasih kepada uh, Dr. Muhammad Taufik Yaakob yang uh, merupakan pensyarakanan untuk Jabatan Sains Politik, Pentadbiran Awam dan Pemba Pengajian Pembangunan, Fakulti Perniagaan dan Ekonomi Universiti Malaysia. Terima kasih Dr. Selamat kasih dan luangkan masa bersama kami. Sama -sama. Um, memang ramai ma banyak mata tertumpu kepada lawatan rasmi beliau mm -hmm. ini dan pemerhatian Dr. sendiri bagaimana ini memperkuatkan lagi hubungan um, sedia kala di antara Malaysia dan juga Indonesia. Sudah semestinya kita lihat um, rakyat menantikan. Ya sejauh mana uh, perancangan yang hendak dilaksanakan bukan sahaja oleh uh, kerajaan tetapi juga uh, bagaimana hubungan antara negara kita dengan negara yang lain dan kita lihat rakyat nanti-nanti. -nanti. Ya, negara manakah yang Datuk Seri Anwar Ibrahim uh, selepas mengangkat sumpah sebagai perdana menteri uh, beliau ingin lawati dan uh, ini mengujurkan kepada suara rakyat Malaysia dan Indonesia bahawa pemilihan Indonesia itu sebagai uh, lawatan sulung kepada beliau merupakan satu uh, gambaran dan mesej serta isyarat yang jelas ya kepada kedua-dua buah negara bahawa hubungan kita yang akrab seperti mana yang disebut oleh uh, Pak Jokowi ya semalam bahawa kita ini serumpun pun hmm. dan hubungan antara kedua-dua buah negara ini bagi saya adalah satu nostalgia yang perlu kita uh, raikan meskipun uh, bagi saya kita ada sedikit sebanyak uh, kekalutan ataupun uh, ketegangan antara satu sama lain sebelum ini tetapi itu tidak menidakkan hmm. bahawa hubungan dua hala antara Malaysia dan Indonesia ini mengalami pasang surutnya dan akan diamankan oleh pemimpin negara khususnya Dato Seri Anwar Ibrahim yang mempunyai hubungan yang cukup akrab ya bagaimana beliau uh, sebelum ini ada satu hubungan silaturahim yang cukup baik dengan mantan presiden mm -hmm. BJ Habibie dan diteruskan oleh presiden-presiden yang berikutnya tetapi bagi saya yang penting iaitu apakah impak dan kesan yang boleh kita terima dan rakyat Indonesia juga uh, terima kesannya dan uh, bagi saya, kita kena lihat ini daripada sudut yang positif. Mm -hmm. Sedang itulah di media sosial, satu gambar yang saya rasa uh, menggambarkan situasi kedua negara kita di mana Bapak Jokowi bersalam tangan dengan kesemua perdana menteri sebelum datuk sri anwar ibrahim termasuk datuk sri anwar ibrahim sendiri jadi ini menunjukkan perbezaan di mana indonesia uh, mendapat satu zaman kestabilan politik di bawah uh, kepimpinan bapa jokowi dan malaysia pula seolah-olah uh, bertukar-tukar pemimpin uh, sehingga kita mendapat mandat yang baru untuk uh, kerajaan perpaduan di bawah datuk sri anwar ibrahim jadi melihat kehadapan, adakah hubungan akan lebih kukuh lagi melihat kita sudah mempunyai kerajaan yang mampu berdiri kukuh untuk Lima tahun ke hadapan. Sedikit sebanyak kita perlu adaptasi dan belajar daripada perkembangan politik di Indonesia. Bagaimana sebelum tahun 1998 ada kekalutan politik di Indonesia dan keadaan yang sama dilalui oleh Datuk Sri Anwar ketika itu hmm. dan beliau sebenarnya telah teruji dengan pelbagai gelombang politik dan sebab itulah kita lihat apabila Perdana Menteri ke Indonesia pelbagai sambutan oleh pemimpin-pemimpin di sana yang melihat bahawa seolah-olah seorang wira datang ke Indonesia dan uh, mewujudkan semula satu hubungan yang rasmi diplomatik antara kedua-dua buah negara dan saya lihat inilah sebenarnya satu perkembangan yang cukup baik ya bukan sahaja kepada kerjaya politik Datuk Seri Anwar tetapi bagaimana kita sebelum ini Selepas PAYU 14, kita mempunyai lebih daripada seorang Perdana Menteri. Hmm. Dan sudah semestinya ada pemimpin-pemimpin negara yang pening dengan um, melihat perubahan-perubahan dalam tempoh beberapa tahun. Menerima seorang lagi Perdana Menteri kena yang baru. Kena ucap berulang kali. Kena ucap taniah berulang kali. Dan keunikan politik di Malaysia ini sebenarnya tidak jauh lari daripada apa yang berlaku di United Kingdom. Hmm. Tetapi bagi saya, kita kena lihatlah adakah pertukaran Perdana Menteri itu memberi kebaikan ya, kepada kestabilan politik dan imej negara itu sendiri dan apa yang berlaku semalam itu bagi saya merupakan satu titik uh, noktah ya, kepada pergelutan politik dan bagi saya kita kena lihat bahawa kematangan politik itu perlu kita wujudkan dan bangunkan supaya bukan sahaja rakyat menghormati kepimpinan serta politik uh, negara tetapi pada waktu yang sama kita mahukan satu dasar yang stabil ya polisi yang uh, berterusan tidak ada flip uh, flop dalam melaksanakan hubungan diplomatik, apatah lagi sebelum ini kita ada orang-orang untuk menghantar orang politik sebagai duta Malaysia ke Indonesia tetapi tidak berjaya yeah. namun saya lihat inilah sebenarnya yang perlu dikekalkan oleh kepimpinan negara, jangan hantar lagi seorang so, uh, orang politik untuk menjadi duta yang mewakili negara kerana akan menggambarkan satu imej yang tidak baik, yeah. menggambarkan satu konotasi yang bagi saya agak negatif kerana uh, hubungan antara kedua-dua bahan negara, Malaysia Indonesia, ...indonesia, bukan sahaja kedua-dua negara ini... ...tetapi negara-negara lain juga akan terjejas akibat misalnya lisan atau percakapan yang terlepas daripada mulut seorang ahli politik dan kita kita kena lihat kita ada pegawai-pegawai kerajaan PTD PTD yang ada kaliber wibawa ya untuk mereka mewujudkan satu hubungan yang cukup positif dan tidak berkepentingan. dan bagi saya inilah sebenarnya yang perlu kita kekalkan ya hubungan dua hala yang cukup baik menerusi lawatan sulung Dato Sri Anwar ke Indonesia dan juga dengan uh, pembukaan ibu kota baharu uh, Nusantara bagaimana sebenarnya ini bukan satu peluang lagi untuk Malaysia dengan begitu banyak MOU yang telah pun uh, termeterai dan bagaimana ini akan membawa satu lembaran yang ekonomi yang lebih makmur lagi untuk kedua-dua negara. Sebab itu saya semalam meneliti ucapan Datuk Seri Anwar Uh, dalam pertemuan dengan Pak Jokowi ya Bapak Jokowi Presiden Indonesia disebut secara khusus Sarawak dan Sabah hmm. jarang mana-mana perdana menteri dalam lawatan rasmi ke negara-negara uh, tertentu yeah. uh, mereka menyebut khusus jadi ini menggambarkan bahawa ada impak yang besar terhadap peralihan ataupun pengubahan ibu kota Indonesia daripada Jakarta ke Nusantara ini hmm. dan sudah semestinya Sabah dan Sarawak uh, menunggu-nunggu apakah hmm kesan-kesan sampingan daripada pembentukan sebuah kuota yang baru ini memberi satu kesan kepada pembangunan di Sabah dan Sarawak dan tumpuan utama yang perlu diberikan oleh Dato Seri Anwar dan kerajaan iaitu bagaimana untuk mengambil inisiatif-inisiatif ataupun kesan daripada apa yang berlaku terhadap perancangan oleh kerajaan Indonesia membangunkan Nusantara dan inilah saya lihat yang perlu kita teliti hubungan dua hala ini memberi impak bukan sahaja kepada satu pihak tetapi sebenarnya kepada kedua-dua buah negara termasuklah rakyat Indonesia yang ada di Malaysia, rakyat Malaysia yang berada di Indonesia. kerana seolah-olah kita ini berada dalam satu keluarga hmm. ya berhubungan antara satu sama lain dengan begitu baik apatah lagi kita lihat lambakan-lambakan budaya yang ada di negara kita termasuklah Malaysia di Indonesia hmm. dan ini bagi saya bukanlah satu perbezaan hmm. tetapi bagaimana untuk kita meraihkan supaya kita dapat uh, melihat satu kesan yang positif kepada pembangunan di Indonesia dan Malaysia. Sama itu kadang-kadang ada pertindanan juga sebenarnya. Oh, pertindanan itu bagi saya perkara biasa kalau lidah itu tergigit itu uh, dalam uh, kita bercakap bagi saya perkara biasa tetapi perbezaan itu kita raikan sebagai satu perkara yang cukup positif kepada perkembangan kedua-dua buah, buah negara. Sehingga uh, beberapa tahun kebelakangan ini hubungan Malaysia dan Indonesia dari segi ekonomi adalah hubungan yang banyak bertumpu kepada ada pembekalan tenaga kerja dari Indonesia ke Malaysia. Adakah bergerak ke hadapan doktor melihat dinamik ini akan berubah di mana tenaga kerja pakar dan mahir dari Malaysia akan pula bertandang ke Indonesia untuk membantu pembinaan industri-industri terutama -industri, sekali di Nusantara. Sebaiknya laluan tersebut perlu dibuka dengan begitu luas ya oleh kedua-dua buah negara bagi memastikan bahawa tidak ada halangan tertentu dalam kita meminjam kepakaran daripada negara-negara yang berada di sekeliling negara kita khususnya Malaysia dan Indonesia dan sebelum ini kita terpalit dengan pelbagai ...tumahan, dawaan dan uh, mm -hmm. bagi saya yang bersifat negatif... ...misalnya pekerja-pekerja uh, Indonesia yang datang ke Malaysia... ...ada yang dianiaya oleh majikan-majikan... Majikan. Mm -hmm. ...kemudiannya yang tidak mendapat gaji... ...yang mm -hmm. berhadapan dengan kesukaran apabila berkhidmat di negara kita... Mm -hmm. ...dan bagi saya itu merupakan satu pengalaman yang sukar juga... ...bagi kedua buah negara ini dan sehingga menimbulkan ketegangan... Yeah. Ya, ...hubungan antara Malaysia dan Indonesia pada ketika itu dan bagi saya tutup buku perkara tersebut kita menjalin satu hubungan diplomatik yang cukup manis dan cukup baik kepada kedua-dua buah negara dan kita berkongsi kepakaran bukan untuk kita uh, mengambil kesempatan terhadap kepakaran yang ada di negara Malaysia ataupun Indonesia. Tetapi kita sebenarnya ada tujuan iaitu kita berbalik kepada definisi serumpun tadi supaya nikmat dan rahmat itu ataupun apa-apa uh, saja yang berkaitan dengan uh, positifnya pembangunan sebuah negara dapat kita kongsi secara bersama mm -hmm. dan kita perlu pastikan bahawa apa-apa yang melibatkan ketegangan ataupun pergelutan hubungan mestilah diselesaikan dengan begitu baik apatah lagi kita ada sejarah yang begitu sukar untuk kita lupakan tetapi kita membuka buku baru. Dan uh, Indonesia juga merupakan uh, kalau dibandingkan dengan negara ASEAN rakan dagang kedua terbesar. Um, dan ramai juga yang menjangkakan keadaan ekonomi tahun, depan, tahun ini yang mungkin memberi sedikit cabaran jadi bagaimana uh, lagi boleh dilakukan oleh kedua-dua negara untuk sama-sama mendepani situasi yang di akan, uh, bakal mencabar ini? Bagi saya tidak cukup dengan hanya satu lawatan oleh Dato' Sri Anwar semalam tetapi apa yang boleh dilakukan iaitu bagaimana Menteri-Menteri uh, luar ya, kedua-dua buah negara dan Duta Besar daripada Malaysia juga, uh, Duta Besar Indonesia dan Duta Malaysia ke Indonesia selepas ini dan pegawai-pegawai di peringkat uh, kementerian kedua-dua buah negara perlu mainkan peranan ya uh, bukan sahaja hanya menerima lawatan oleh kepimpinan tertinggi mm -hmm. tetapi bagaimana untuk mewujud kan satu kondisi ataupun persekitaran yang cukup baik kepada ekonomi kedua-dua buah negara dan pada waktu yang sama pelabur-pelabur yang sebelum ini agak-agak untuk masuk ke negara kita akibat daripada ketidakstabilan politik yang mereka boleh lihat bahawa inilah sebenarnya wajah baru negara yang perlu uh, dilihat sebagai satu persekitaran yang kondusif dan positif ya ke kepada kedua-dua buah negara dan saya yakin sebenarnya kalau kita ada political will ya bukan sahaja dalam kalangan pemimpin politik tetapi terlibat juga oleh pemimpin kerajaan kita ada satu laluan yang besar kepada pelabur-pelabur dan inilah sebenarnya satu titik permulaan untuk kita tingkatkan semula ya bagaimana pelaburan, ruang ekonomi dan apa saja yang boleh memberi kebaikan kepada kedua-dua buah negara. Dan dari segi hubungan diplomatik dan sosial, sudah pasti kita sedia maklum bahawa rakyat Malaysia dan Indonesia ada mempunyai hubungan yang begitu akrab sekali di mana kita sentiasa melancong ke Indonesia, mereka sentiasa juga melancong ke negara kita. Apakah kaedah-kaedah untuk permudahkan hubungan dua hal ini dan memperkukuhkan hubungan sosial sesama rakyat kedua buah negara. Bagi saya kita ketepikan perbezaan ya yang itulah yang sangat penting kepada uh, rakyat serta kerajaan kedua-dua buah negara. Kalau kita masih lagi melihat sempadan uh, negara itu sebagai satu perbezaan yang uh, mengasingkan kita antara satu sama lain, ini merupakan satu kesukaran ya kepada bukan sahaja kepada rakyat tapi juga kepada pemimpin-pemimpin kedua-dua buah negara dan kita mempermudahkan hmm. bagaimana untuk kemasukan pelancong ya bagaimana untuk di pelabur-pelabur untuk datang kepada uh, kedua-dua buah negara. Hmm. Jadi kunci dan formula ini perlu diketengahkan dengan segera kerana kita tidak mahu MOU MOU ataupun mesyuarat-mesyuarat jawatan kuasa jawatan kuasa yang terlalu banyak sebelum ini. Seperti mana yang disebut oleh Pak Jokowi hmm. semalam yang sudah banyak jawatan kuasa ditubuhkan tetapi bagaimana untuk merealisasikan dasar untuk merealisasikan impian itu perlu disegerakan. Yeah. Kalau kita tubuhkan jawatan kuasa itu semata-mata untuk hanya sedapkan hati sampai bila kita nak bermesyuarat. Ya. Hmm. Jadi inilah sebenarnya ya masa untuk kita bekerja berhikmat dan untuk merealisasikan apa saja dasar yang berkaitan dengan kepentingan dan kebaikan rakyat. Hmm. Kedua-dua buah negara ini dilihat neutral di antara China dan juga Amerika Syarikat. Kedua-dua buah negara menjalin hubungan dengan kedua kuasa besar dunia ini. Di manakah kekuatan hubungan antara Malaysia dengan Indonesia dapat membantu kita untuk berdiri teguh Uh, dan juga menjadi satu benteng di antara uh, ketegangan yang mungkin dibawa oleh uh, China dan juga uh, keinginan kita untuk terus berdamai dan menjalin hubungan ekonomi dengan mereka. Yang pertama saya lihat mesti amalkan sikap berkecuali oleh kedua-dua buah negara. Kerana sikap berkecuali ini dapat melihat uh, bahawa kita sebenarnya ada penderian. Hmm. Ya, kalau sebelum ini dikatakan bahawa uh, titik tengah ataupun berkecuali itu seolah-olah ingin mengambil kesempatan terhadap kuasa-kuasa besar Ya, apabila kuasa besar itu mampu memberi kebaikan kepada sebuah negara tetapi bagi saya apabila kita melihat kepentingan rakyat itu lebih utama dan hubungan antara negara kuasa besar itu memberi kebaikan kepada negara kita sendiri apatah lagi jiran kita Indonesia itu mempunyai kekuatan daripada jumlah populasi rakyatnya begitu besar dan boleh membentuk satu kekuatan serumpun ya di nusantara ini apa salahnya kita bersama-sama untuk uh, menjalin hubungan dengan negara negara kuasa besar yang lain ke arah yang lebih positif untuk kebaikan ekonomi, pembangunan dan uh, pada waktu yang sama dapat memberikan satu keredaan keamanan hubungan yang bukan saja kita berpihak kepada mana-mana blok dunia hmm. tetapi kita mahukan bahawa persahabatan itu terus kekal dengan seluruh negara-negara yang ada di dunia hmm. hari ini. Jadi persaingan apa-apa situasi hangat tu biarkan dekat court badminton dengan bola saja. Bagi saya itu <laughs> jangan, sahaja, bawa di situ. Jangan, jangan bawa keluar. Di situ. Jangan, jangan bawa keluar. di situ. <laughs> <laughs> tetapi kita perlu lihat bahawa apa matlamat dan tugas kita kepada negara dan rakan-rakan di sekeliling kita kalau kita mahukan ya, satu keamanan politik kita mahukan satu hubungan yang baik dengan negara-negara lain kita kena pastikan bahawa kita tidak ada kepentingan peribadi dan kita tidak mahu pergelutan itu akhirnya merosakkan hmm. hubungan kita antara satu sama lain hmm. di mana keakraban ini dilihat akan terus menambah kekuatan kepada ASEAN gabungan negara-negara serantau yang semestinya Malaysia dan Indonesia merupakan negara ...negara pengasas uh, dan uh, bersama dengan Thailand satu uh, ketika dulu. Jadi di manakah keakraban baru yang dibina ini akan bantu kedua-dua negara... ...berdiri lebih teguh sebagai uh, kuasa pemimpin uh, dalam blok serantau ini? Ya, kita akui peranan ASEAN itu dalam uh -huh. uh, mengakrabkan hubungan negara-negara... ...anggota, itu yang pertama. Yang kedua, kita kena pastikan hubungan uh, antara pemimpin-pemimpin itu tidak hanya bersandarkan kepada lawatan semata-mata tetapi bagaimana kita lihat apabila pelantikan Datuk Seri Anwar Ibrahim uh, berlaku ya beliau menerima panggilan telefon daripada presiden-presiden termasuklah daripada Indonesia ini menggambarkan bahawa kita perlukan ya, satu hubungan yang bersifat peribadi yang akrab dekat antara satu sama lain ini... bagi memastikan bahawa apa saja masalah atau apa sahaja pergelutan yang muncul itu dapat diselesaikan bukan sahaja mesyuarat fizikal tetapi dengan hanya mengangkat satu panggilan telefon dapat menyelesaikan masalah-masalah melibatkan hubungan dua hala. Baik, terima kasih Dr. Taufik kerana sudi meluangkan masa bersama kami pagi ini. Um, ialah kalau aspek makanan, kebatik dan sebagainya, apa kata kita gunakan perbezaan tersebut untuk mengasimilasi, uh, collaborate ataupun bekerjasama selain <laughs> daripada bertanya saya dulu, saya dulu, saya dulu. Baik, terima kasih sekali lagi Dr. kerana sudi bersama saya. kami. Uh, sebelum kita bawakan uh, perhatian anda tentang uh, bagaimana sempadan negara ini uh, dikawal dengan kemasukan uh, pengembara yang bertambah selepas ini, yeah. kita ke Mat Malaysia terlebih dahulu. Yeah, kita